Cadangan menaik taraf dan membariki jajaran FT-003 Jalan Johor Bahru Endau bakal dikemukakan untuk dimasukkan dalam Rolling Plan ke-5 Rancangan Malaysia ke-12. Ia melibatkan lokasi kerap berlaku kemalangan dan terjejas banjir. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi berkata, projek berkenaan yang melibatkan kerja-kerja menaik taraf dan membaiki jajaran jalan di Seksyen 106 hingga 118 dianggar melibatkan kos lebih RM100 juta. Sebab sebahagian dalam jajaran ini memang dikatakan black spot, kerap berlaku kemalangan dan banyak juga kehilangan nyawa dari selama ini. Jadi kadar kemalangannya sangat tinggi. Jadi kita akan angkat anggaran kosnya besar juga, jangkau lebih RM100 juta.